Alek, ini sih selek. Alwal, half tadi. Alek, yang dari ku. Oh, alek. Hari waktu nanti ni. Mat, nak tuh gua korang. Atlek ko ilani si selu. Alwal hat sari. Alek ko. Teng dari tu. Oh, alek. Hari waktu nanti ni. Nggak lagi putar bosan ni. Putar lagi putar. Boleh sahaja boleh di kaya bu. Oh ni bagai sebab borat. Borat mana borat? Ada boleh di. Boleh di atau boleh di. Keran mana je. Oh, set pen. Gracias.